और अश्नागरी बनाम चिरिक पारा क्रिकेट टीम के बीच दूसरा राउंड फर्स्ट इनिंग क्रिकेट मैच शुरू होने जा रहा है। आइए एक नजर डालते हैं बिना रुके मैच के अंत तक। धन्यवाद। हेलो गाइस, Now second round first inning cricket match is going to start between Asnagri versus Chirikpara cricket team. Let's take a look without sipping from starting to the end of the match. Thanks. Rasanya dua kata mirip siling tiap gol siling pun ha. আমি ভিডিও করবো লাগছে না, তো তুই করিয়ে দেখতো নাম্বার আছে না আমার।
or push up ayar apa wata. Yakin ar mara ular dengnya. Section number 7. Number 9. Cepat. Untuk panjangnya. Ya. Surah ke mana? Lakin almarak kosobonya. Oke, buat saya berkata juga tim Yakubul auto maha dekat sama tahu betam buat batman wajan merah nampak saya tapi merah buku bunga oh awi kecua teh oh berumah dol dol oh bersahu burung benih dol dol. Bukit penyuruh ha? Takwin Almarat? Bau sauguri. Sauguri set marak bol menggunakan sa minyak number versi number 11. Berapa batman sergam marak abang saha. Walaupun marapi bukannya punya. Coba saja, untuk pulang. Versi nombor 11, Salgulis Yitzmarak, buku bunga. अपना जेठी में वाई तुम्हारा अपना जेठी में ब्लॉन्ड से सलाम इस रखिया जेठी नंबर जेठी नंबर सेंगा Amat nami tim ku amat nagta. Coba dah. Tim bin get tu lah. Oh. Salguri get marak ni bolko. Welcome. Welcome. Marak.
Longjet luego para Apu, ¿cómo se llama? Guatanya. Coba tahan dia. Tukul rumah. Dan bulan blooming. Oh, leg. Lohan kanaya. Tukul rumah kanaya. Kalau boleh buatnya, buat apa? Nila pilih ni aku boleh, pilih langsung mana? Oh, mana? Kalau bosan malam ni, topan yang langsung mana? Bosan mana? Usai over lewa, kita nak baca satu mana ya? Nampak ni sekali mo? Masih ada mana? Mana sekali pun tak? Okey, betul mana? Tak guna boleh guna apa? Baca. Gitam. Lepas yang sama juga, number three. Oh, sudah sahabat ni, abu dia, pasang malah. बांबर तक बाहर में कोशिश किया लेकिन ये नहीं सीधा पेड़ का हाथ में पकड़ लिया फिर फायर का टीम में फिर गेट डाउन हो या Score 17. 17 round score. So you get down. Nanti nama berdi jangan deh. Aku tu pasal ni ikut ya. Nah boleh belum nama ya? Kadang marah koko rupanya. Dokapa cem? सरदार मरा को देखने जा रहा है ये कुछ समा बोखा है हमारे समा का चांस मिल गया लेकिन Pokoknya, juga sibing sama tu. So, pokoknya juga sibing juga kubur.
single ground ko mana over mana. Here's the deal. Huh? 20 round Melai. We will get down. Kirin Paraka. Ciring para, faring para. Nah, apa nak? Ini nombor kon, siapa ni kon dua belas ya? Nombor tiga. Nipus sama. Versi nombor tiga. Bunga. Mijade bisung ni kala nama mangala mala. Dalde nam jinga.
left-handed batsman. They put some also going up. The Kataha Libat field in the goal. Slow in. That's super ticket. They put some goal. Slow goal. Cut me out to Manaha. He did to Manaha. Haida. They take Manaha to one. Chiring para de chiringen. Baik tu kita. Dalam tu sel barat apa sah? Itu sama. Mau bilang sama bulku pokoknya aja. Lepas sama bulku gue ya. Tuh kata dia tim Jakobo. Apa? Ya baru kita sama ha, kita sama. Jom dulu baca kita sama ya ha. Bisa paling berapa kita dek kak? Over sound kita sama berdua. Between some money out of one German or the Google team are up. The first thing up. The left in his basement. They took some Boko Gutenya. Number 33. Yeah. About one. Yeah, absen tak dia. Ini tu sama. Wicket tu kurang ha. Over tu. Over pun ha. One over the. Cara wicket lagi. Lea, ibu sama. Oke kan sama apa ha? Sister, mana? Gol kuduk nantinya. Wah, kemana? Last one. Yan lang. Last weekend na kaya.
Sekarang gendang sama lupa gue ya. Ambil sama balap paha. Sesang sama otot-otot nafasnya. Sekarang dikejang bobo-bobo saya. Belum ini akan lewat betul banget banyak. Ini udah kata mesti bilang kalau aha dengan sama. Bawa sampai sama ni tukarannya. Namaskar dosto. Agar aap is video ko dekhkar khush mehsoos kar rahe hain to subscribe kare aur niche diye gaye ghanti ke button ko dabaye. Dhanyawad. What ya? Untuk kota 6 semua ha. Sesan sama ni golko. Boundary ni apa sih untuk kota ha. Now second round, second inning cricket match is going to start between Asnegri versus Chirangpara cricket team. Let's take a look without sipping from starting to the end of the match. Thanks. Asnegri ne jersey number. Hello dosto, ab dosto Chirangpara cricket match Asnegri banam Chirangpara cricket team ke beech shuru hone ja raha hai. आइए एक नजर डालते हैं बिना रुके मैच के अंत तक. धन्यवाद. Baut isi sama nak duka, tuk nak pasang ko masanya. Isi sama lau, tuk nak samanya. Isi sama buku gue nga. Daun pun lagi ya. Ram. Bol ko buat tengah, tengah sama. Over mah. Asma je. Over so sembilan ko mana. Iba, mija, mija, iba jangga. Mika wani kemana iba tu? Mija iba. Kacuk mija, mija iba uka. Zaman iba eh. Betul sih iba sekarang.
Desde el
Tahan dulu. Pasal lah rumah. Pasal lah. Terimbat si sangman atau cah? Diki sangman itu bukan yangnya. Mau buka aja, dia buat polong ha? Rekrek sama bol kebunnya. Mau buat tukar tangan di bawah 20 mah. Namaskar dosto. अगर आप इस वीडियो को देखकर खुश महसूस कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए घंटी के बटन को दबाएं। धन्यवाद।